So Isofix dia, abang kena tekan ni serentak lah, depan belakang. Keluarkan, keluarkan. Ha, macam tu. Mula-mula dia warna merah. Kalau kita dah masuk, nampak dia jadi warna hijau. Tapi dia je cakup. Sebelah sini pun abang kena make sure macam tu juga. Okay, so bila dah cakup, dia naik. Sebab nanti kita tak nak ganggu dia. Alright, tolak je kiri kanan, bagi dia ketat. Okay, bila dah ketat, pegang base, gerak. Kalau tak lebih 1 inci goyang, dia okay. Ni kapek. Okay, so dia punya indikator sini. Tarik sampai full hijau semua. Haa, macam tu. So 360, tekan ni, pusing. Nampak? Decline baring, pusing. Wah, tu dia baru menyusu.